Kejadian kecurian unsur nadir bumi di Kedah boleh dianggap sebagai skandal membabitkan pentadbiran Menteri Besar, Datuk Seri Muhammad Sanusi Maknur dan agensi di bawah pentadbirannya. Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Saifuddin Nasution Ismail berkata, pihaknya percaya Muhammad Sanusi menggunakan kuasanya ke atas agensi berkenaan bagi melindungi kegiatan mengeluarkan hasil REE di Kompartmen 12 Hutan Simpan Bukit Enggang Sik. Menerusi laporan berita harian, Saifuddin berkata, saya tengok begini kalau kita nak istilahkan ini sebagai satu skandal kecurian. Semua petunjuk sudah menuju ke arah itu. Tetapi kerana watak Menteri Besar dia sebelum ini selamat. Kalau masih ingat ketika Perintah Kawalan Pergerakan, seorang wanita mendedahkan dia memandu uji Ford Raptor. Cuba tengok reaksi awal. Pejabat Menteri Besar serang dan kata ini fitnah serta pembohongan sehingga wanita itu tutup akaun media sosial. Akhirnya Muhammad Sanusi dikompaun RM1,500 kerana rakaman kamera liter tertutup memang menunjukkan dia memegang steering. Tapi dia selamat sebab dia dijulang pengkagumnya. Dia boleh langgar, boleh buat apa saja. Itu yang saya lalui sekarang. Cuma saya tak tutup akaun. Saya berdepan dan yakin hujah lawan hujah. Katanya pada sidang media di pusat daerah mengundi nakal hari ini. Saifuddin berkata Muhammad Sanusi mengetahui kejadian kecurian REE namun melindungi semua kegiatan itu termasuk masih membenarkan Chong Ming yang ditahan pihak berkuasa pada 31 Januari lalu untuk terus masuk ke Bukit Enggang pada Mei lalu. Katanya pada masa sama, pejabat tanah dan galian Kedah juga tidak menyiasat kejadian kecurian 365 kampit REE pada 31 Januari lalu. Sedangkan terdapat undang-undang mengikut bahagian 11 seksyen 167, 168, 169 dan 170 Enakmen Mineral Kedah 2004 yang membolehkan siasatan dibuka. Beliau berkata tindakannya dilakukannya itu bagi menyelamatkan rakyat Kedah daripada terus menanggung kerugian sedangkan mereka sepatutnya mendapat manfaat daripada sumber asli bumi itu jika tidak dikaut pihak tertentu.